Akarap aja lagi nengok si Utun mau lebaran, temen nyawa jangan deket-deket. Kok gak joget ya Utun? Utun? Gak joget Utunnya. Lebaran gitu deh. Lagi makan dianya. Tun. Utun. Jangan. Menyakar. Dia menyakar tangannya suka itu. Tun. Ditengok itu sama AA kok diam aja. Nah, megang apaan tititnya dipegang. Dah, dadah Utun. Dadah. Dia lagi makan gak ini? Ya, Dek. Udah nengok si Utunnya udah. Utun, dadah.